بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كامي ويلا dari Sungai Galak Menara. Pada hari yang berdua ini kami akan persembahkan soalan nasyid yang berjalan ini buat yang terdekat. Terimalah untuk anda semua buat yang terdekat. Esok jadi milikmu lagi. Ayo.
شكرا استعداد كامل وشفاء دائم والهدايه. السلام.